Okey, sekarang cara yang guna yang menggunakan KKT Tiny ni. Okey, kita nak tunjuk cara untuk tukar mapping. Okey, kelebihan KKT Tiny ni dia boleh ada dua map dan boleh tukar bila-bila masa saja. Contohnya kita tukar pakai map 1 untuk low boost ataupun map 2 untuk high boost. Jadi cara tukar dia senang, tak perlu laptop. Selepas proses tuning, dua-dua map tu kita boleh save. Dan bila kita nak tukar je mapping, kita cuma perlu tekan dekat sini saja. Okey, bila LED tu berkelip satu kali, bermakna KKT dalam mode 1, mapping nombor 1. Okey, mapping nombor 1. Bila nak tukar balik, tekan balik. LED berkelip dua kali, bermakna KKT dalam mod tuning 2, mod nombor 2. Okey. Okey, itu saja nak terang pada pengguna-pengguna KKT. Dan yang mana nak meminat tu boleh direct WhatsApp pada CMT Garam Performance. Sekian, terima kasih.